السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Asy-Syaikh Ibnu Ajurum rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, alamatul fi'li ay hadhihi alamatul fi'li bermula ini ialah alamat-alamat fi'il. Wal fi'lu dan bermula fi'il itu tu mubtada khabar yu'rafu diketahuikan akan dia akan fi'il itu ta'alluq bah biqad yu'rafu biqad dengan lafaz qad wasini dan sin wasaufa dan saufa wa ta at-ta'nithi ha tu semua athaf lah kepada qad dan ta ta'nis. Jadi fi'il boleh dikenal pasti dengan masuknya haraf qad, masuknya haraf sin pada fi'il mudhari', masuknya haraf saufa ataupun perkataan saufa pada fi'il mudhari' juga, dan ta ta'nis ya ta ta'nis masuk pada fi'il madhi. Lepas tu katanya qauluhu katanya nya musannif bermula katanya nya musannif apa ha. Kalau kita kata qauluhu dengan makna masdar maka wal fi'lu ila akhirih itu jadi maqul qaul. Kalau qauluhu dengan makna maquluhu bermula perkataannya perkataan musannif makna wal fi'lu ila akhirih itu dia panggil badal. Jadi wal fi'lu dan bermula fi'il itu khabar yu'rafu dikenal pastikan akan dia akan fi'il itu ta'alluq ba biqad dengan qad dengan lafaz qad ataf wasini dan sin ataf wasaufa dan lafaz saufa ataf lagi wa ta'it ta'nithi dan ta' ta'nis. Ta' ta'nis masuk pada fi'il mudhari' lah fi'il madhi. Sin saufa pada fi'il mudhari' qad juga kepada fi'il mudhari' dan juga kepada fi'il madhi. Ha, okey. Ha, cuma banyak lagi lah tanda-tandanya ni mujurumiyah, cawajurumiyah. Nanti akan datang mungkin ada lebih lagi kita takkan tahu. Qauluhu tu ya'ni tu khabar bagi qauluhu. Ha ya'ni menghendaki ia musannif ataupun menghendaki ia qauluhu tu akan annal fi'la jumlah anna jadi maf'ul bih bagi ya'ni annal fi'la akan bahwa isim fa'il isim anna akan fi'il itu khabar anna yu'rafu dikenal pastikan akan dia akan fi'il dhammu mustatir huwa tu naik fa'il kembali kepada al-fi'lah. Yu'rafu ta'alluq ba dikenal pasti tu bihadhil hurufi dengan ini segala harah-harah ha, dengan ini segala harah-harah arah-harah sifat bagi hadhihi allati yang mana hadhil huruf itu zakara yang telah menyebut ia musannif ai zakarahu yang telah menyebut ia musannif zakaroha lah ha akan dia akan allati ha, dia kena takdir a'id dia ha, zakara tu ialah dia punya silah dia ja, tapi a'id dia tak ada takdir ha ai zakaroha telah sebut ia musannif akan dia akan allati tu silah allati ala mahallalahu minal i'rab. Kemudian kata musannif rahimahullah kata syarih qad maka bermula lafaz qad itu
Eh, bukan-bukan, silap. Wahia, apa benda huruf allati zakarahu, zakaraha tu? Wahia, dan bermula dia, dia hadihil hurufu tu, khabar, qad, ialah lafaz pertama qad. Saya ada lagi tu, qad, wasin, ila akhirih tu, dia panggil qad, wa ma'utifa alaihi tu, dan apa yang diatafkan atas qad, itu dipanggil sebagai khabar. Yang pertamanya, qad. Wa tadkhulu ala al-madi waw istinaf. Wa tadkhulu boleh jadi istinaf bayani dengan makna dia masuk pada mana. Wa tadkhulu, maka masuklah ia, ia qad ta'alu. Apa dhamir mustatir huwa hiya, itu fa'il kembali kepada qad. Tadkhulu tu ala al-madi, ala ta'alu tadkhulu, masuk-masuk ala al-madi ay fil ala al-fi'l al-madi, pada fi'il yang madi. Pada fi'il mana? Fi'il madhi. Jadi dengan makna apa? Antaranya dengan makna at-tahqiq. Wal mudari'i, ataf kepada al-madhi ay wal fi'il mudari'i, dan fi'il yang mudari'. Masuk qad pada fi'il mudari' dengan makna litaqlil. Tu. Dengan makna apa? Dengan makna litaqlil. Kemudian kata musannif lagi. Jadi qad masuk pada madhi dan mudari'. Wa tadullu, dan dan menunjuklah ia, ia qad itu. Dhamir mustatir hiya, itu fa'il kembali kepada qad. Tadulu, tadulu ta'aluk ma'a, ma'al madhi ay ma'al fi'il madhi, beserta dengan fi'il yang madhi. Ala tahqiqi, okay. Ala tahqiqi ay tadulu ala tahqiqi, ta'aluk tadulu juga. Tadulu, tadulu tu ala tahqiqi. Tadulu, tadulu tu ala tahqiqi, atah tahqiq, ay ala al-ma'na tahqiqi, atah makna tahqiq. Ala ma'na tahqiqi, atah makna tahqiq, dengan makna sungguh, berlaku sungguh. Ataf ma'al madhi wa ma'al mudari'i, ay wa ma'al fi'lil mudari'i. Ambil baliklah, wa tadullu, ay wa tadullu qad, dan telah menunjuklah, dan menunjuklah oleh qad itu, ma'al mudari'i, ay ma'al fi'lil mudari'i, serta fi'il yang mudari'. Tadulu, tadulu ala taqlili, atah menunjukkan sedikit. Dan dan tak menafikan juga ada dengan makna takthir, ada dengan makna litakthir. Dengan makna apa? Dengan makna takthir. Dengan makna takthir pun ada banyak. Apabila sandar pada fi'il mudhari'. Tu ada. Kemudian kata musannif rahimahullah, dia pun bagi contoh nahwu ay wa mithalu. Wa mithalu, wa mithalu. Wa mithalu dalalati qad, wa mithalu dalalati qad ala at-tahqiqi ma'al madhi wa ala at-taqlili ma'al mudhari'i nahwu. Wa mithalu, dan bermula contoh dalalati menunjukkan, wa mithalu, wa mithalu dalalati, wa mithalu dalalati alif lam, wa mithalu dalalati, dan bermula contoh menunjukkan ala tahqiq, atas makna tahqiq ma'al madhi serta madhi, wa ala taqlil, dan atas taqlil ma'al mudhari', itu nahwu ay nahwu qawlika, umpama kata engkau, itu khabar. Maqul qal qad qama zaidun, sungguh telah berdiri oleh fa'il zaid. Ataf wa qad yaqumu amrun, dan sungguh telah, sungguh sedang berdiri oleh amr. Tu. Maka faqama, maka bermula lafaz qama ataf wa yaqumu, dan bermula dan lafaz yaqumu itu khabar kepada keduanya, fi'lani, ialah dua fi'il. Yakni satu fi'il madhi mana qama, dan satu fi'il mudhari' iaitu yaqumu. Kerana apa dia panggil fi'il? Ilak berkata fi'lani lidukhuli qad, kerana masuk qad alaihima. Lidukhuli ta'aluk qad, dia panggil idhafa' masdar kepada fa'il, kerana masuk oleh haraf qad alaihima, atas keduanya, ay ala fi'lani, atas kedua fi'il itu. Tu, tu untuk qad. Kemudian wasinu, dan sin, dan dan sin itu ataf kepada qad. La tadkhulu, tidak masuklah ia. Boleh nak buat ataf pada qad, boleh nak buat istinaf pun tak apa. Kalau istinaf, asin itu mubtada, la tadkhulu itu khabar. Bermula sin itu, la tadkhulu, tidak masuklah ia. Ia sin, dhamir mustatir hiya, tu fa'il kembali kepada asin. Illa melainkan, melainkan dengan makna tadkhulu, masuk oleh sin itu, alal mudari'i atah, ay alal fi'il mudari'i, atah fi'il yang mudhari'. Lagu mana contohnya? Nahwu ay wa mithalu.
Hujan ah. Alhamdulillah hujan baru balik. Cik sempat eh. La tadkhulu. Jadi dengan mana? Nahwu apa? Illa ay tadkhulu as-sin 'ala al-mudhari. Masuk hanya pada mudhari' sahaja. Nahwu ay wa mithalu dukhuli as-sini 'ala al-mudhari'. Dan bermula contoh. Dan hui terdak hujan. Dan bermula contoh masuk oleh sin itu. Ay, berhentilah. Ala al-mudhari'i atas mudhari' itu. Nahwu ay nahwu qawlika. Umpama kata engkau. Alima. Oh, lebat balik. Oh, lebat sungguh ni. Oh, sedap ni. Oh, tu. Alima ay alima an sayakunu. Tu ayat Quran tu. Alima diketahuikan dia. Ha, alima. Alima mengetahuilah. Tu alima siapa yang hafal Quran betul tak alima ke ulima ha alimalah di sini ha di sini dia buah ayat Quran ni alima di, mengetahui ia ia siapa tak tahulah ha kena tengok cerita alima an sayakunu ha tu mengetahui ia seorang itu an sayakunu akan akan terjadi ia suatu ha okey jadi tu dia nak kata yang syahidnya sayakunu tu ha sin tu masuk sin tu fi'il mudhari. Fayakunu maka bermula lafaz yakunu tu khabar fi'lun. Oh lebat sangat ni. Dahlah jemuk baju tadi. fi'lun ialah fi'il. Kenapa fi'il? Ilat. Lidukulis sini kerana masuk oleh harah sin. Alaihi as-sini tu dia punya isim. Min itlaqil ismi wa iradatil musamma. Di sini min itlaqil min itlaqil ismi wa iradatil musamma. Yakni min itlaqis sini, itlaq as-sin tapi nak harah sin kecil satu tu. Alaihi atahnya ala sayakunu. Wayadullu tu atah pada yakun pun tak apa. Wayadullu dan menunjuklah ia ia asin itu ala istiqbali ta'aluk ala kepada yadul. Ha, menunjuk-menunjuk atah istiqbal akan datang. Ha, jadi istiqbal pada sin tu akan datang dengan mana? Akan datang yang bukan lama. Ha, sekejap lah akan datang. Tapi kalau saufa lebih lama daripada sin. Tu. Wa saufa dan dan saufa, nah boleh buat atah pada qad dan boleh buat istinah, boleh berlaku. Wa saufa kalau buat istinah, wa saufa dan bermula lafaz saufa khabar nahwu ay nahwu qawlihi ta'ala, dia buat contoh ayat Quran, wala saufa yu'tika. Ha, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Ha tu eh. Ha tu tak ada lah dalam dalam ni tak ada. Wala saufa yu'tika saja dan dan sungguh akan datang yu'tika memberi ia oleh seorang ke akan ia oleh engkau. Yakni beri kepada siapa? Ai fil akhirah, beri di akhirat nanti. Ala saufa. Jadi di dunia ni dia ada janji beri suatu di akhirat, mana akhirat lama lagi. Saufa yu'tika akan datang beri pada engkau. Jadi jadi dia punya syahid dia saufa yu'tika. Yu'ti itu a'ta, yu'ti i'ta'an wa huwa mu'tin wa dzaaka mu'ta. Ha itu dia punya fi'il mudhari' dia yu'tika. Jadi saufa masuk maka yu'tika itu jadi fi'il. Wa yadullu dan menunjuklah istinaf. Wa yadullu dan menunjuklah ia istinaf, istinaf an-nahwi boleh. Wa yadullu dan menunjuklah ia ia saufa yu'tika itu ataupun menunjuklah ia ia qauluhu ta'ala itu. Ala istiqbali, ala istiqbali atah menunjukkan istiqbal akan datang. Aidan, aidan apa? Aikamat, aikama, aikama sabata fisini. Seperti pernah sabit ia pada sin. Ha, dengan makna istiqbal juga. Maka saufa pun dengan makna istiqbal juga. Kemudian kata musanih, atah lagi. Wata utaknisi dan tak taknis. Ya'ni menghendaki ia. Itu kalau atah. Kalau kita buat istinah dan bermula tak ta'nis itu khabar yakni menghendaki ia oleh musanih dengan kata tak ta'nis tu akan maf'ul bih ta'at ta'nisis sakinatah akan tak ta'nis yang mati ia ia ta tu atau yang mati bukan ta'nis yang mati ha okey okey. Nah tak ta'nis as-sakinah sebab apa? Sebab ada tak ta'nis al-mutaharrikah. Nak keluar kata tak ta'nis al-mutaharrikah. Ada ta'ut ta'nisil mutaharrikah. Tak untuk mu'annas.
dan dia tu berbaris. Mana? Itu hanya untuk isim saja. Contoh Fatimatu, Fatimatu atau tu tak taknis juga, tapi al-mutaharrikah itu khusus untuk isim. Adapun taknis untuk fi'il madhi. Wa tadkhulu dan masuklah ia ta'u taknis itu ta'alu ala 'alal fi'il madhi atau fi'il yang madhi. Nahu ay wa mithalu dukhuli ta'i ta'nithi sakinati. Wa mithalu dan bermula contoh dukhuli masuk ta'i ta'nithi sakinati ta' ta'nis sakinah itu khabar. Nahu ay nahu qawlika qamat telah berdiri ia oleh seorang perempuan. Antof wa kharajat dan telah keluar ia oleh seorang perempuan. Titik. Faqama maka bermula lafaz qama ataf wa kharaja dan kharaja itu khabar fi'lani ialah dua fi'il sebab elak bagi fi'lani lidukhuli ta'i ta'nithi fi akhirihima fi akhiri qama wa kharaja kerana masuk oleh naik di idafat masdar kepada fa'il kerana masuk oleh ta' ta'nis pada akhir kedua-duanya ya qama wa kharaja tadi. Wa tadullu dan menunjuklah ia. Ia tak taknis as-sakinah itu ala taknisi fa'ili dhalikal fi'li. Idhafat belakang tu. Ala taknisi, taknisi tu isim majrur wa huwa mudhaf, fa'ili mudhafu ilaih wa huwa mudhaf, dhalika mudhafu ilaih, al-fi'li badal, na'at ataupun atah bayan kepada dhalika. Menunjuk ia tak taknis sakinah itu menunjuk atah taknis mu'annasnya fa'il demikian fi'il. Maknanya fa'il dia itu mu'annas lah perempuan, betina dan sebagainya. Bis. Kemudian kata musanih jadi habis itu. Jadi dalam fi'il ni dia hanya menunjuk alamat mudhari' dengan madhi saja. Adapun amar dia tidak tunjuk. Sebab apa? Sebab dalam mukhtasar jiddan tak silap ya. Ataupun dalam kitab lain kata tak tunjuk musanih tak tunjuk alamat fi'il amar kerana ni untuk mubtadi. Sebab alamat fi'il amar ni payah sikit maka dia tak tunjuk. Tu kata dia lah. Jadi ulama kufah kata fi'il ni ada dua je, fi'il madhi dengan fi'il mudhari'. Ulama kufiyun kata fi'il ni ada dua je, fi'il madhi dengan fi'il mudhari'. Dah fi'il amal tu, fi'il amal tu datang daripada mudhari'. Tu kata kufiyun. Sebab tu kita mengaji syarah Kailani tu, bila nak buat fi'il amal, dia ambil fi'il mudhari'. Sebab tu kita tendangkan haram mudhari'ah dan tendangkan nun yang ada belakang tu. Kalau ada nun, maka jadilah fi'il mudhari'. Fi'il amal. Sebab tu kufah kata, dah fi'il amal ni sebenarnya daripada fi'il mudhari'. Jom. Tapi kalau ulama Basrah kata dak, ulama Basrah kata ada belaka fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Okey. Itu pandangan yang khilaf lah. Kemudian kata musannih masuk pula alamatul harfi, ai hadhihi alamatul harfi. Bermula ini ialah alamat haraf. Tak alamatul harfi, alamat haraf. Satu ya. Alamat dah satu ya, iaitu apa dia? Dalil yang bukan pada isim bukan fi'il. Satu tu ya. Sebab tu tak jamak alamatul fi'li. Macam tadi alamatul af'ali, alamatul ismi. Mana banyak alamat ni satu ya. Qauluhu bermula katanya nya musannih. Apa dia? Macam tadilah. Kalau qauluhu dengan makna masdar, maqul qaul. Qauluhu dengan makna maquluhu isim maf'ul, maknanya badal. Wal harfu dan bermula haraf itu khabar. Ma barang la yasluhu yang bukan, yang tidak boleh bersamanya ma'ahu bersamanya nya ma. Tidak boleh apa? Dalilul ismi fa'il yasluhu, dalil isim. Tak boleh ada dalil isim padanya pada haraf tadi. Dalil dengan makna alamatul ismi wala dalilul fi'li ay wala yasluhu ma'ahu dalilul fi'li dan tidak boleh juga bersama ma yakni barang yakni harah itulah dalil oleh dalil fi'i habis. Jadi dalil fi'i tak ada, dalil isim tak ada, itulah alamat harah. Ini satu je lah. Qauluhu tu khabar yakni menghendaki ia oleh musannif atau menghendaki ia oleh qauluhu tadi tu akan jumlah tu jadi maf'ulun bih annal harfa akan bahawa harah itu khabar anna yu'rafu al harfa isim anna yu'rafu diketahuikan akan dia akan harah tu bikaunihi yu'rafu ta'luq ba bikaunihi bikaunil harfi la yasluhu ma'ahu syai'un bikaunihi bikaunil harfi tu
khobar khobar kaun la yasluhu, tidak boleh ia ma'ahu ma'al harfi, berserta dengan harah itu fa'il yasluhu syai'un, oleh sesuatu. Sesuatu mana? Mimma yu'rafu, daripada barang. Yu'rafu yang diketahuikan bihi, dengan dia, dengan barang itu. Akan naik fa'il alismu, apa yang kita dapat tahu melalui alamat isim. Alismu ay alamatul ismi, alamat-alamat isim. Maka tidak apa yang kita tahu tentang alamat isim, maka selain daripada itu terdapat pada harah, iaitu yang tak ada pada isim punya alamat tu, itu harah-harah. Bukan isim saja, wala syai'un, atah lah tu, wala syai'un ay wala yasluhu ma'ahu syai'un mimma yu'rafu, daripada barang yang dikenalkan dia bihi, dengan dia, dengan barang. Akan na'i fa'il al-fi'lu, apa sahaja alamat fi'il, alamat isim, selain daripada tu harah lah. Okey, mudah. Alamatul harfi dia syarah mudah ya. Habis babul i'rabi ha ai hadza babun fi bayanil i'rabi, bermula ini satu bab pada menyatakan i'rab. Babu tu banyaklah, babu, baba, babi, mau boleh. Aha, kalau kaf rawi tu semuka setengah i'rab babu saja. tu al-i'rabu, bermula i'rab itu. Kata syarah fil lughati ay al-i'rabu al-kainu, bermula i'rab yang adalah ia, ia i'rab itu. Fil lughati ay fil lughatil arabiyyati, pada bahasa Arab, bahasa yang dibangsakan kepada Arab. Al-lughah al-arabiyyah ay al-lughati al-mansubati ilal arabi, bahasa yang dinisbahkan dia kan bahasa tu kepada Arab. Apa dia? Huwa, bermula dia, dia i'rab. Itu kalau nak buat mubtada tsanin, kalau buat dhamir fasl at-taghyir tu khabar al-i'rab. Kalau buat huwa tu mubtada tsanin, at-taghyir tu khabar huwa, jumlah tu jadi khabar al-i'rab. Huwa, bermula dia, dia al-i'rabu ialah at-taghyir, ialah perubahan. Ghayyara yughayyiru taghyiran wa huwa mughayyirun. Tapi taghyir di sini dengan makna taghayyur. Bukan merubahkan, tapi dia sendiri yang berubah. Kalau kita lain, dia akan takdirlah taghyir bimakna taghayyur. Taghyir dengan makna taghayyur. Taghyir ni perlu fi'lul fa'il. Perlu sesuatu yang mengubahkan dia. Tapi tidak. Dia takdir taghayyur lah. Taghyir dengan makna taghayyur. Dia sendiri yang berubah. Bukan dia mengubahkan orang. Bukan dia mengubahkan orang, tapi dia sendiri yang berubah. At-taghayyur. At-taghayyur bimakna at-taghayyur. Awil bayanu ataf at-taghayyur, ataupun menerangkan. Jadi, i'rab ni ada makna taghayyur, ada makna bayan. Jadi, itu itlaq lughah. Kemudian, wal i'rabu fi istilahin nahwiyina, dan bermula i'rab fi istilahin nahwiyina ay al-kainu, yang adalah ia, ia i'rab itu. Fi istilahin nahwiyina, pada istilah ulama nahwu, huwa, bermula dia. Boleh buat gitu. Huwa, bermula dia tu, tak asalin, bermula dia, dia i'rab itu. Kama qala ay kainun, kama qala adalah ia, ia i'rab itu. Kama qala, seperti mana barang yang telah berkatalah ia, ia musannif. Apa dia? Taghyiru ay huwa, bermula dia, dia al-i'rab itu. Khabar taghyiru awakhiril kalimi, perubahan. Perubahan, taghyir bermakna taghayyur. Bukan mengubahkan, perubahan awakhiril kalimi. Akhir-akhir kalimah, awakhiri jamak akhir, al-kalimi jamak kalimah. Jamak belakang tu. Akhir-akhir kalimah-kalimah. Likhtilafi, kenapa taghyir? Likhtilafil awamili, kerana berlaku perubahan amil-amil. Sifat awamil ad-dakhilati, yang masuklah ia, ia amil-amil tadi, ta'aluk dakhilah kepada ala, alaiha atahnyo, nyo al-kalimi, kalimah-kalimah. Sama ada lafwan, sama ada lafzan ay malfuzan, lafah yakni secara yang dilafazkan, au taqdiran ay muqaddaran, okay. Sama ada secara ditakdirkan. Jadi perubahan pada akhir kalimah, sebab dia takdir lah kot. Perubahan akhir kalimah, dengan mana perubahan ahwal akhir kalimah. Bukannya akhir kalimah tu berubah, perharakat keadaan akhir kalimah tu berubah, sama ada bagi bawah, bagi depan, bagi atas, hazah dan sebagainya. Itu yang berubah. Sebab apa? Sebab amil dia berlainan. Sama ada amil dia tadi, apa nama, sama ada apa nama tadi,
apa nama kalimah tadi tu, apa apa i'rab tadi tu secara lafaz ataupun takdir. Takdir lafaz tu zahiran zahiran fi akhirih itulah, kalau takdir muqaddarah muqaddarah tu. Kemudian kata syarah al-muradu dan bermula perkara yang dikehendaki ta'luk babil kalimi dengan kalimah-kalimah itu. Huna di sini ai fi babil i'rabi pada bab i'rab ialah khabar al-muradu al-ismu ialah kena kepada isim. Kena kepada apa? Kena kepada isim. Isim di sini isim apa ni? Dia panggil isim al-mutamakin lah. Kena kepada isim mutamakin. Kena kepada isim yang mutakan yang mutamakin. Bukannya ghairul mutamakin. Tu dobik lah. Dobik kita lah. Al-ismu di sini yakni isim mutamakin. Mutamakin dengan makna dia boleh i'rab zahirah lah, mu'rabah. Mutamakin dia boleh terima tanwin, dia boleh terima tanwinnya. Bila terima tanwin tu, itu menunjukkan keisiman dia itu gagah. Mutamakin tu gagah, teguh isim dia tu. Bukannya ghairul mutamakin. Nanti akan datang tahulah mutamakin tak mutamakin dalam mutamimah, syarah mutamimah tu. Mutamakin menunjukkan isim dia itu L yang tak bersambung dengan nun niswah dan nun taukid faqilah ataupun khafifah. Fi'il mudhari' yakni fi'il mudhari' yang tidak terima yang tidak terima nun niswah dengan nun taukid faqilah atau khafifah. Dia panggil fi'il sahih yang lam yattasil bi akhirih syai'lah. Kenapa? Li'anna al-i'rabah, kerana bahawa isim li'anna, kerana bahawa i'rab itu khobar li'anna la yakunu, tidak adalah ia al-i'rabu, dhamir mustatir huwa, kembali kepada al-i'rabu, illa melainkan fihima, ay illa mawjudan fihima. Melainkan ada ia sabit ia i'rab itu fihima pada keduanya, nyo isim, yakni isim mutamakin. Kalau isim ghairu mutamakin, dia sudah mabni. Fi'il mudhari' yakni fi'il mudhari' yang tak sambung nun niswah, nun taukid thaqilah atau nun taukid khafifah. Kalau sambung, dia akan jadi i'rab mabni pula. Jadi i'rab berlaku padanya. Jadi yang i'rab dengan makna mu'rab lah, yang benda yang dapat jadi mu'rabnya ialah isim yang mutamakin dan fi'il yang tidak bersambung nun niswah, nun taukid dan nun nun taukid thaqilah dan nun taukid khafifah. Wa taghyiru awakhirihima, apa pula taghyir awakhir tu? Al-istithna, istithna tu taghyiru bermula taghyir, perubahan awakhiri, taghyiru awakhirihima dan bermula perubahan akhir-akhir kedua-duanya, nyo isim wal fi'il mudhari' tu huwa dhamiru faslin atau mubtada sanin, bermula dia taghyiru tu khabar al-intiqalu, ialah perpindahan. Intiqal ta'aluk min minar raf'i, kepada raf' ilan nasbi, dan intiqal juga ilan nasbi, daripada raf' kepada nasab. Wa minan nasbi atah minar raf'i, wa minan nasbi ay al-intiqalu minan nasbi, dan berpindah daripada nasab ta'aluk sehingga ilal jarri, kepada jar. Tukar-tukar maksudnya jar kepada rafa', rafa' kepada nasab, nasab kepada jar, jar kepada rafa', rafa' kepada nasab, nasab kepada jar, ataupun jar kepada dhammah, dhammah kepada jar. Ikutlah dengan makna tukar-tukar. Lagu mana taghyir tu? Nahwu ay wa mithalu taghyiri awakhirihima, nahwu mithalu dan bermula contoh taghyiri, perubahan awakhirihima, akhir-akhir kedua-duanya itu, nahwu ay nahwu qaulika, umpama kata engkau qama zaidun, telah berdiri ia oleh zaid. Tu fa'il. Maka fazaidun, maka bermulalah fazaid itu khabar marfu'un, ialah diropakkan dia akan zaid ta'luk ba biqama, marfu' marfu' biqama dengan lafaz qama. Makna zaidun tu ma'mul, qama tu amil. Jadi amil dia qama, dengan sebab qama itulah dia jadi rafa'. Tu okey, amil dia lafziyah lah, bukannya maknawiyah. Lafziyah, dan sebab apa? Sebab amil dia tu fi'il, fi'il tu lafaz. Jadi lafziyah dia punya amil dia. Fa idza qulta, maka apabila telah berkata ia oleh engkau, maqul qal darabtu zaidan, telah memukul ia oleh aku akan maf'ulun bih zaid, maka fa zaidun, fazaidun, maka bermulalah fazaid sifat alladhi kana, yang adalah ia alladhi tu marfu'an, diropakkan dia kan zaid tadi, kan dia kan alladhi lah, asalnya zaid tu rafa', zaid yang rafa' tu soro,
Kana marfu'an tu, kana marfu'an. Jadi silah alladhi, a'id alladhi ya, kena kepada dhamir mustatir kana. Jadi khobar zaidun yang mana? Jumlah sara tu, sara mansuban tu, jumlah tu jadi khobar zaidun. Tu ye. Alladhi tu sifat, kana marfu'an tu silatun mausul la mahalla lahu min al-i'rab. Sara jadilah ia, ia lafaz zaid itu khobar mansuban jadi nasab. Dengan sebab apa? Bi darabtu ay bi sababi tarkibi darabtu. Dengan sebab kita tarkikkan ayat darabtu telah memukul ia oleh aku akan zaidan. Maka bila tukar koma kepada darabtu, otomatik jadi zaidan kerana amir dia sudah berubah. Amir di sini ialah fi'il juga, tapi not kepada maf'ulun bi, bukan lagi kepada fa'il. Habis. Faqad taghayyara. Tu. Faqad taghayyara. Tu kata faqad taghayyara, taghayyara ya taghayyaru taghayyuran. Faqad taghayyara, taghayyara ya taghayyaru taghayyuran. Batu kata taghyir bi makna taghayyur. Mengubah dengan makna berubah. Dengan makna perubahan, dia sendiri yang ubah. Faqad taghayyara, maka sungguh telah berubah ia, ia Zaidun tadi. Min halin, taghayyara ta'aluk min, min halin rafi, daripada harrafa, arrafi mudhafu ilai, hali isim majrur. Ilan nasbi, taghayyara min, taghayyara ilan nasbi. Tu berubah tu kepada nasab. Kenapa taghayyara? Ila taghayyara liikhtilafil amili, kerana berlaku perubahan amil, kerana berubah oleh amil. Idhafat masdar kepada fa'il. Ikhtalafa yakhtalifu ikhtilafan wa huwa mukhtalifun wa dhaka mukhtalafun. Fa innal amila, maka sesungguhnya amil itu sifat, alladhi yang mana amil tadi, kana adalah ia, ia alladhi itu, yarfa'u, adalah ia, ia alladhi, yakni amil itu, yarfa'u, merafa'lah ia, ia alladhi, yakni amil itu yang merafa'kan. Ikhtalafa. فَإِنَّ الْعَامِلَ الَّذِي كَانَ يَرْفَعُ اِخْتَلَفَاتُ خَبَرْ إِنَّا maka sesungguhnya amil sifat yang mana kana yarfa'u tu, tu silah alladhi la mahalla lahu min al-i'rab. Maka sesungguhnya maka sesungguhnya amil yang adalah ia, ia amil tadi, alladhi lah, yang adalah ia, ia amil tadi, merofa'lah ia. Yarfa'u dengan makna yarfa'uhu, merofa'lah ia, ia amil hu, akan dia akan zaid tadi. Amil itulah. Macam pelik kau ayat tu. Macam mana? Ikhtalafa ay ikhtalafa, ikhtalafa ay ikhtalafa al-amil tu. Betul tak? Liikhtilafil amil, fa inna al-amila alladhi kana yarfa'u ikhtalafa, maka sesungguhnya amil yang adalah ia, ia alladhi, yani amil tadi, yang merofa'kan dia, ikhtalafa, berubah ia, ia amil tadi. Jadi amil asalnya rafa' berubah, berubah jadi amil nasa', maka makmul dia pun berubah kepada nasa' lah. Okay. Habis. Fasara, maka jadilah ia fi maudi'ihi, pada tempatnya itu amilun akhara. Fasara, maka jadilah ia. Okay. Maka jadilah ia fi maudi'ihi. Fi maudi'ihi ta'aluk satu mahzuh khobar, khobar sorah muqaddam, amilun tu dia punya isim dia. Akhara sifat amilun, akhara sifat bagi amilun, mamnu' minas sorah, kerana dia itu wasfun dan wazan fi'i. Tu. Fasara, maka jadilah ay fasara amilun akhara, maka jadilah amil yang akhir itu fi maudi'ihi, ay kainan adalah ya fi maudi'ihi, pada tempatnya. Maka bila jadilah amil yang lain tu, maka bila dia jadi amil pada tempatnya, tempat amil tadi, fana soba, maka nasaklah ia, ia amil tadi, yakni menasakkan sesuatu. Fana soba ay fana sobahu, maka menasaklah ia, ia amil tadi, hu akan dia, akan zaid, ataupun akan sesuatu mana-mana lah. Wataqulu, dan berkata ia oleh engkau, maqul qaul, marartu bi zaidin, telah lalu ia oleh aku sama zaid. Fasara, maka jadilah ia, ia zaid tadi, makhfudan, yang dikhafakan. Kalau khafidan, amil yang khafid, ni makhfudan, yang dikhafakan, makna zaid itu makmul.
Tu. Maka jadilah Zaid itu makhfudan. Makhfudan ta'luk babil ya bil ba'i dengan bo. Okey. Wahwa dan bermula dia. Bermula dia. Dia dia mana? Dia marar tu tu. Dia dia marar tu tu ataupun itulah marar tu tu amilun ialah satu amil khaba'a sifat ghairul amilil awwali wal thani ay wal amilil thani dan bermula dia dia marar tu tu ialah khabar amilun ialah satu amil sifat ghairul amili yang bukan amil al awwali yang pertama al awwali sifat al amili wal thani ay wal amili thani dan bukan juga amil yang kedua iaitu amil yang pertama apa amil yang pertama tadi koma kemudian yang kedua apa dia yang kedua ra'i tu maka bukan belaka betul tak ra'i tu ke basar tu ke apa ra'i tu tadi mana tadi hilang mana tadi bidarabtu darabtu qara'a itu jadi marartu tu bukannya amil macam qoma macam darabtu kan dia lain okey jadi berlaku perubahan tu perubahan bagi apa wa taqulu dan berkata ia oleh engkau yadribu perkataan yadribu bermula perkataan yadribu itu berkata ia oleh engkau yadribu maqul qal perkataan yadribu tu fahadha maka bermula ini ini yadribu fi'lun khobar ialah fi'l sifat mudari'un yang mudari' ia ia fi'l marfu'un lagi pula diropakkan dia kan hadha tu maka khobar kedua bagi hadha dia tu fi'l mudari' lagi pula diropakkan dia kan yadribu wa taqulu dan berkata ia oleh engkau juga maqul qaul lain yadribah masuk amil nasa' tadi yadribu amil dia mana amil dia tajarrud kita mengaji dah secara mukhtasar jiddan amil dia maknawi iaitu tajarrud waktu kita kita i'rab fi'lun mudari'un marfu'un li tajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih okey kalau la yadriba jelaslah fi'lun mudari'un mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih lain yadriba ataupun kita buat amil tak apa juga kita buat macam ni fi'lun mudari'un marfu mansubun bilan kita datangkan amil dia mansub dengan sebab lan fayasiru maka jadilah ia ia yadribu tadi tu jadi khabar mansuban khabar yasiru jadilah nasab yasiru tu akhwat kana mansub tu ta'aluk ba dengan bilan dengan lan ai bisa ba bilan dengan sebab lan bolehlah ke apa tu macam-macam okay. Walam yadrib dan bermula dan kata engkau jugalah tu atah la yadriba boleh ai wa taqulu lam yadrib dan berkata ia oleh engkau lam yadrib tidak sama sekali memukul ia oleh seorang fayasiru maka jadilah ia ia dhamir mustatir huwa kembali kepada yadribu jadi khabar majzuman dijazamkan akan dia akan yadrib tadi tu yadribu tadi bilam dengan lafaz dengan lafaz apa dengan lafaz lam habis kemudian kata musannif rahimahullahu taala qauluhu bermula katanya kata musannif ad-dakhilati 'alaiha lafzan ad-dakhilati tu dia kata dulu tu al-awamili ad-dakhilati ad-dakhilati tu ad-dakhilati tu alaiha atahnya yang masuk amil-amil atahnya atah kalim lafzan secara lafah iaitu malfuzan secara berlafaz secara yang dilafazkan kerana apa li annal awamila ai qauluhu zahirun gitulah takdirnya qauluhu bermula katanya yang musannif itu zahirun sabitun sabit ya li anna ila li annal awamila kerana amil-amil itu jamak bagi amil la takunu tu khabar di anna tidak adalah ia ia amil tadi dhamir mustatir hiya pada takun isim takun kembali kepada awamil tidak adalah ia ia awamil tadi illa melainkan qabla al mughayyarati ay kainan adalah ia kainatan adalah ia ia awamil awamil tadi qabla al mughayyarati kama masalna sebelum ditukarkan dia ditukarkan banyak yang ditukarkan mughayyarat ni jamak lah mughayyarun mughayyarani mughayyaruna mughayyaratun mughayyarat mughayyaratani mughayyaratun ditukarkan akan dia yang banyak tadi tu tukar-tukar tu kama masalna ay wadhalika sabitun dan bermula demikian itu sabit ia kama samasalna seperti mana telah buat contoh ia oleh kita
ay masalnahu lah, takdir maf'ulun bih ay masalnahu, seperti membuat misal ia oleh kita akan dia. Mana tadi? Lianna al-awila, sebab apa dia panggil sebab apa musannif kata ad-dakhilah 'alaiha lafzan? Kerana kerana amil-amil itu tidak adalah ia amil-amil itu melainkan sebelum berlaku perubahan tersebut seperti mana yang kita contohkan, fahia, maka bermula dia. Bermula dia awamil tadi tu, dakhilatun masuk ia awamil, alaiha, alal kalimi, atas dia, atas kalimah-kalimah. Sebelum berlaku mughayyara, sebelum berlaku taghyir ataupun taghayyur, perubahan pada harakat akhir tu, tidak akan berlaku masuk amil. Kalau tak berlaku mughayyara, tak berlaku perkara-perkara yang berubah akhir tu, tak akan berlaku mughayyara melainkan setelah masuk amil. Bila masuk amil, barulah kalimah tadi akhir dia tukar keadaannya, sama ada kasrah kepada fathah, fathah kepada dhammah, dhammah kepada siapa, ikutlah berdasarkan amil yang kita buat. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, qawluhu, bermula katanya yang musannif, lafzan au takdiran itu, atau maqul qawl, ataupun dia panggil badal kalau kita buat qawluhu dengan makna maquluhu. Itu tu khabar, yakni menghendaki ia oleh musannif. Jadi lafzan dengan makna malfuzan, dia panggil min itlaqil masdar wa iradati ismil maf'ul, itlaq masdar tapi not isim maf'ul. Ya'ni menghendaki ia oleh musannif ataupun menghendaki ia oleh qawluhu tu, akan annal i'raba, jumlah tu jadi maf'ul bih, ya'ni akan bahawa i'rab itu, al-i'raba isim anna, yakunu adalah ia al-i'rabu, dhamir mustatir huwa, jadi isim yakun kembali kepada al-i'rabu, khabar yakun malfuzan, dilafahkan akan dia, bihi dengan dia. Dengan apa? Annal i'raba, bahwasanya i'rab itu, yakunu adalah ia i'rab itu, malfuzan, dilafahkan akan dia, akan i'rab tadi, bihi dengan dia. Dengan mana? Yakunu malfuzan bihi tu, jumlah tu jadi khabar anna, al-i'raba isim anna. Lafzan yakni annal i'raba, bahwasanya i'rab tu, yakunu adalah ia i'rab tu, malfuzan bihi, yang dilafahkan dengan dia. Dengan mana? Yang dilafahkan dengan dia. Dengan mana? Dengan mana weh? Dengan dia, dengan erok kan, macam mana? Kita mengaji dulu tak ada tanda apa pun. Tu kosong ya. Annal i'raba yakunu malfuzan bihi. Ngaji pun dengan orang baca-baca macam surat khabar Baca dengan orang yang baca macam surat khabar. Tu main mafhum ya. Ngaji dengan siapa ni? Orang luar kan ni? Malfuzan bihi, yang dilafahkan dengan dia. Dengan apa? Kau ta'aluk bihi dengan malfuzan tu. Tu. Anna al-i'raba yakunu ay yakunu al-i'rabu malfuzan bihi, dilafahkan dengan dia. Dengan i'rab itulah. Zahir gitulah. Sebab i'rab tu yang berlafaz tu. Tu Zaidun. Kalau bahas i'rab pula dalam mutamimah tu khilaf lah. I'rab tu ada yang kata maknawi, ada yang kata lafzi. Tu nantilah. Nanti jumpa lah khilaf tu. I'rab tu ada yang kata maknawi, ada yang kata lafzi. Kalau kata lafzi, ta'rif dia lagu mana? Kalau kata maknawi, ta'rif dia lagu mana? Kama taqaddama ay wa dhalika al-madhkuru thabitun, dan bermula demikian yang tersebut itu sabit iyo yang tersebut, kama taqaddama seperti mana telah terdahulu iyo ia barang, ta'luk pada taqaddama fil muthuli, pada contoh-contoh. Wa yakunu muqaddaran, dan kadang-kadang wa yakunu, dan adalah iyo al-i'rabu itu muqaddaran, ditakdirkan akan dia, akan i'rab tadi, bila idza kana, apabila adalah iyo
في في آخر الاسم في تو تعلق satu mazuh khabar kana muqaddam alifun tu isim kana muakhar. Kana adalah ia fi akhir al-ism pada akhir isim. Ai kainun adalah ia pada akhir isim itu. Apa dia? Alifun, alif, ataf, ataf pada alif, au yaun ataupun ya. Jadi kalau akhir isim ada alif ataupun ya, maka dia tidak i'rab sebagai zahiran. Dia akan i'rab sebagai muqaddarah. Sebab apa? Beratlah li thiqal. Contoh apa? Contoh qadi. Ja'al qadiyu. Kita sebut qadiyu tapi i'rab bukannya secara zahirah. Kita sebut qadiyu nak memudahkan nampak i'rab saja. Tapi kalau ikut betulnya ja'a al-qadi. Tak baris ya tu. Jadi bila tak baris dah i'rab apa? I'rab dhammah muqaddarah. Sebab apa? Mana amil zuhuriha isytighal al-mahalli bi bukan mana amil zuhuriha athqalu. Itu berat. Kalau alif at'azuru. Gitu. Dia pun buat contoh nahwu ay wa mithalu wa mithalu wa mithalu zalika dan bermula contoh demikian itu okey ataupun macam ni wa mithalu kauni alifi kaunil alifi wal ya'i fi akhir ismi tu kalau takdir panjang sikit sedah wa mithalu dan bermula contoh kauni keadaan al alifi alif au ya al ya'i ataupun ya fi akhir ismi yang adalah pada kedua-duanya itu dalam akhir isim nahwu ai nahwu qaulika umpama kata engkau qamal fata telah berdiri oleh seorang pemuda al fata tu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun mana' min zuhuriha at-ta'dzuru wa darabtu al fata samalah ta'dzuru dan telah mukul ia oleh aku akan dia akan pemuda itu al fata yang pertama fa'il fata kedua maf'ul wa marartu bil fata al-fata yang ketiga itu majrur. Majrur dengan sebab ba. Marartu tu ta'aluk ba. Wa marartu dan telah lalu ia oleh aku bil-fata dengan seorang pemuda. Jadi sama berlaku al-fata, al-fata, al-fata. Tapi dia itu i'rab berlain-lainan. Tapi muqaddarah lah. Kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Fal-fata maka bermula lafaz fata itu. Falfata maka bermula lafaz fata itu ba'da qama fa'ilun. Falfata bermula lafaz fata itu ba'da ay al-ka'inu yang adalah ia fata tu ba'da qama selepas daripada lafaz qama khabar fa'ilun ialah fa'il wa huwa dan bermula dia al-fata tu khabar marfu'un diropakkan dia kan fata wa alamatu raf'i dan bermula alamat rafa' ar-raf'i ay raf'ihi la alif lam tu ganti kepada mudhafu ilaih yang mahzuf ay wa alamatu raf'ihi dan bermula alamat rafa'nya rafa' fata tu fihi itulah tak payahlah sebab dia kata fihi dah wa alamatu raf'i dan bermula alamat rafa' fihi padanya pada fata ad-dhammatu khabar alamatu ialah dhammah muqaddaratan ay hal kauni ad-dhammati hal keadaan dhammah itu muqaddaratan ditakdir kan dia hal bagi dhammah wa ba'da darabtu maf'ulun dan selepas daripada darabtu itu maf'ulun wa ba'da darabtu maf'ulun maf'ulun tu khabar bagi mubtada mahdhuf taqdiruhu al fata bermula fata itu al fata al ka'inu yang adalah ia fata itu ba'da darabtu selepas daripada lafaz darabtu itu khabar maf'ulun ai maf'ulun bihi ialah maf'ulun bihi wa huwa dan bermula dia al-fata pun boleh bermula dia maf'ulun bih pun boleh mansubun khabar dinasakkan dia kan maf'ul tadi ataupun akan fata tadi kemudian wa alamatun nasbi dan bermula alamat nasab fihi padanya pada fata ai wal fata dan bermula lafaz fata itu al kainu yang adalah ia lafaz fata itu ba'dal ba'i selepas daripada harf ba makhfudun tu khabar dia itu dikhafakan akan dia akan afata dah alamat dia wa alamatul khafdi dan bermula alamat khafat itu fihi padanya pada padanya pada al fata tadi tu alamat boleh ta'aluk fi alamat boleh ta'aluk fi dalam kafrawi alamat boleh ta'aluk fi alamat-alamat padanya pada fata al-kasratu khabar alamatu ialah kasrah muqaddaratan hal bagi kasrah ay hala kaunil kasrati hal keadaan kasrah itu muqaddaratan ditakdirkan akan dia akan kasrah
titik. Wa amma ma fi akhirihi ya'un, dan ada pun bermula barang. Ah, ma tu tak ada lah, bermula barang yakni isim. Fi akhirihi, fi akhirihi ai ma thabata. Ma tu ma mausuliyah, iaitu mubtada ta'alluq takdirkan silah ai thabata, yang telah sabit lah ia. Ya ma fi akhirihi, pada akhirnya. Ya ma pada akhirnya. Kan. Wa amma ma, dan bermula, dan ada pun bermula ma. Ma tu yang ni harokat lah. Bermula ma barang yang telah sabit lah ia, ia barang. Fi akhirihi, pada akhirnya. Nyo isim. Itu ya'un khobar ma. Jadi harokat yang pada akhir isim tu kalau ya, bukan harokat lah maksudnya. Payah juga nak sebut. Akhir itulah, akhir kalimah tu. Apa nak kata? Barang yang sabit pada akhirnya, akhir isim itulah. Itu ya. Payah juga tu. Ma tu. Nak masduk dia apa. Nahwu ay wa mithalu. Wa amma ma fi akhirihi ya'un. Nahwu. Itu ke? Itu ke? Okey, betul. Wa amma ma fi akhirihi ya'un nahwul al-qadi fa yuqaddaru fa tu jawab amma. Nahwu tu nak bagi contoh kepada ma fi akhirihi ya'un. Nahwul qadi ay wa mithalu ma fi akhirihi ya'un nahwul qadi, bermula contoh barang yang pada akhirnya, akhir barang, akhir isim itu ya, nahwul qadi, umpama lafaz qadi. Kita sebut al qadi itu nak bagi nampak mudhaf ilaih bagi nahwu, ataupun nahwu qaulika al qadi. Itu jawab ammanya, fa yuqaddaru, maka ditakdirkan akan dia, fihi padanya, pada al-qadi, ditakdir apa na'i fa'il, ar-raf'u akarofa' ataf wal khuftu dan khufat, ditakdirkan rafa' dan khufat. Al-qadi sebab apa? Sebab kalau nasa' dia zahirah, sebab ia boleh terima bagi hatah. Ya tu ringan bagi hatah, bagi bomoh dengan bagi khofak dia siqal. Maka mana amillahu riha siqal. Tapi kalau bagi nasak, contoh dia kata ra'aitu al-qadiya, situ kita boleh i'rab zahirah. Tapi kalau ja'a al-qadi, marartu bil-qadi, dengan qadi saja, kerana dia itu siqal. Wa yuzharu fihi, dan dizahirkan fihi padanya, pada mana weh, pada al-qadi itu akan naik fa'il an-nasbu, akan nasak. Tapi kalau ya nasak, boleh zahirah lah. Nahu ay wa mithalu, wa mithalu nasbi fi al-qadi, dan bermula misal nasak pada qadi itu khobar. Nahu wa mithalu, dan bermula misal an-nasbi, contoh fi al-qadi, pada lafaz qadi itu nahu ay nahu qawlika, umpama kata engkau, qama al-qadi, telah berdiri oleh qadi, telah berdiri oleh seorang qadi. Fal-qadi, maka bermula lafaz qadi khobar fa'ilun, ialah fa'il marfu'un, khobar kedua, lagi pula dirafa'kan dia, kan qadi. Wa alamatu raf'i, dan bermula alamat raf' tu fihi padanya, pada qadi khobar ad-dhammatu, ialah dhammah hal muqaddaratan ay hala kaunid dhammati, hal keadaan dhammah itu muqaddaratan, ditakdirkan akan dia, akan dia, akan dhammah tu ditakdir ta'alluq fi fil bi'i pada yo, pada lafaz yo itulah ditakdir situ. Tu wa marartu bil qadi, dan atah kepada qama al-qadi. Ay nahu marartu bil qadi, ay nahu qawlika, umpama kata engkau, marartu bil qadi, telah lalu ia oleh aku beserta dengan qadi. Maka fal qadi, maka bermula lafaz qadi itu khobar makhfudun, dikhofakan akan dia, akan lafaz qadi. Wa alamatul khofdi, dan bermula alamat khofdi fihi padanya, alamat-alamat padanya, ta'aluk alamat kepada fi, fihi padanya, pada qadi itu khabar al-kasratu, ialah kasrah muqaddaratan ay hala kaunil kasrati, hakalan kasrah itu muqaddaratan, ditakdirkan akan dia, akan kasrah itu.
di takdir takdir ta'aluk fi fil ya'i juga pada yo. Ha, sama lah. Wa ra'aitu, ha, atah kepada ja'a qoma al-qadhi. Wa ra'aitul qadhiya. Ha, di sini kita zuhirkan. Dan telah melihat ia oleh aku akan qadhi. Fal qadhiya, maka bermula lafaz qadhi. Bukan fal qadhiya tak. Fal qadhiya. Ha, ini tidak ada sabdu. Fal qadhiya, maka bermula lafaz qadhiya itu khabar maf'ulun, itu maf'ul yakni maf'ulun bihi. Wahuwa, dan bermula dia, dia maf'ul atau bermula dia, dia qadhi itu mansubun khabar, dinasakkan dia kan qadhi ataupun dinasakkan dia kan maf'ul. Wa alamatu nasbihi, ha, dia baru dia buat nasbihi tadi, nas an-nasbi saja, an-nasbi fihi. Aha. Wa alamatu nasbihi, dan bermula alamat nasaknya nya qadhi itu khabar al-fathatu, ialah fathah. Wahia, dan bermula dia, dia al-fathah tu zahiratun khabar, ialah zahir ia, ia fathah, fathah tu zahir kanya muqaddarah. Wa kadzalika aidan ay wa kadzalika wa kadzalika al-qadhi, eh bukan bukan ya, tu baik ni. Wakadhalika wakadhalika al-madhkuri, dan seperti demikian itu demikian yang tersebut minal ismi lah, daripada isim. Tadi itu isim, tadi itu isim. Hai. Wakadhalika wakadhalika al-madhkuri, dan seperti demikian itu demikian yang tersebut itu ay minal ismi, daripada isim aydan juga. Ha, tu juga ni macam mana dengan makna ada, ada ada mu'rab, ada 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 i'rab secara lafzi, ada i'rab secara muqaddar juga. Ha, aidan tu wa kadzalika wa kadzalika al-madhkuri min al-ismi aidan juga ai, ha, apa aidan tu ah, eh kama mana dia punya ayat tu, nah biar ayat tu jadilah ha, kama apa dia kama macam ni wa kadzalika wa kadzalika al-madhkuri, dan seperti demikian itu demikian tersebut tu aidan juga, ha, juga ai kama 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 yakunu, kama yakunu malfuzan bihi wa kama yakunu malfuzan bihi wa yakunu muqaddaran fihi, ha, begitu juga berlaku al-fi'lul mudhari'. Aha, itu eh. Wa kadzalika ay wa kadzalika al-madhkuri aidan ay kama, ha, kama yakunu, ha, kama yakunu malfuzan bihi wa yakunu muqaddaran fihi ai, pada mana? Pada isim tu lah. Ha, pada isim tu al-fi'lu bermula fi'il sifat, al-mudhari'u yang mudhari' itu yakunu khabar al-fi'lu adalah ia isim yakun, al-i'rabu, al-i'rabu isim yakun adalah ia i'rab itu fihi padanya, pada al-fi'l mudhari' itu khabar yakun zahiran, zahir ia, ah okey, zahir juga. Contoh saya dia buat yakunu muqaddaran ni zahir dulu, nahwu ay wa mithalu, wa mithalu kaun al-i'rabi fil fi'l al-mudhari'i zahiran nahwu ay nahwu qawlika, eh, wa mithalu, dan bermula contoh kauni keadaan al-i'rabi i'rab fi al-fi'l al-mudhari'i pada fi'il mudhari' zahiran secara zahir nahwu umpama qawlika kata engkau yadhhabu, ha, lafaz yadhhabu lah, wa la yadhhaba dan tidak sama, tidak akan sama sekali pergi oleh seorang. Wa yakunu atu untuk i'rab zahirah. Jadi yadhhabu fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'i ataupun li tajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Senang ya, dia kalau lalu mukhtasar jidan jadi senang. Tak payah nak lambat-lambat lah. Wala yadhhab dia panggil, dia panggil dia panggil baca nak khatam ya. Ha tu. Wala yadhhaba, yadhhaba sama. Fi'lun mudhari'un mansub wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih wa yakunu muqaddaran, wa yakunu muqaddaran
أي ويكون الفعل المضارع مقدر خبر يكون يكون ضمير مستتر هو ملك pada الفعل المضارع bila terjadi mukaddaran idza kana fi akhirih alifun apabila adalah ia fi akhirih fi ta'alluq satu mahzuf khabar kana muqaddam taqdiruhu kainun alifun tu isim yakun isim kana muakhar ai idza kana alifun kainun kainan fi akhirih jikalau adalah alif itu adalah ia pada akhirnya akhir fi'il al fi'il al mudhari' macam mana nahwu ai wa mithalu كون الألف في آخر الفعل المضارع نحو قولك ومثال دبر ملا contoh كوني keadaan alifi al-alifi alif في آخره pada akhirnya atau في آخر الفعل المضارع pada akhir فعل مضارع itu نحو ialah umpama أي نحو قولك umpama kata engkau kata macam mana weh tu kata macam mana iaitu nahwu lai yakhsha tidak sama, tidak akan sama sekali khusyuk takut ia nahwu zaidun silap-silap nahwu zaidun bermula zaid itu lai yakhsha tu khabar dia tidak akan sama sekali takut ia oleh zaid fa yakhsha maka bermula lafaz yakhsha khabar fi'ilun ialah fi'il sifat mudhari'un yang mudhari' ia ia fi'il khabar kedua mansubun lagi pula dinasakkan ia kan yakhsha itu ta'aluk bilan mansub bilan dengan lafaz lan wa alamatu nasbihi nasbi yakhsha dan bermula alamat nasaknya nyo yakhsha itu khabar al fathatu ialah fathah hal bagi fathah muqaddaratan ay hala kaunil fathati hal keadaan fathah itu muqaddaratan ditakdirkan akan dia akan fathah tadi ha okey jadi itu untuk fi'il. Untuk apa? Untuk fi'il. Jadi, kesimpulannya ialah isim ada dua. Satu mu'rab, satu, bukan. Isim ada i'rab secara mudhar, ada i'rab secara muqaddarah. Fi'il juga ada i'rab secara mudhar, ada i'rab secara muqaddarah. Secara zahir lah. Secara zahir muqaddarah, isim pun zahir muqaddarah. Kalau muqaddarah tu, dia takdir pada mana? Takdir pada hujung. Akhir juga. Akhir harah juga. Cuma ikut dia punya amil dia. Kalau nasak-nasak, tomoh-tomoh, jar-jar. Cuma ya ni boleh bagi atas zahirah, bagi selain daripada tu, istiqal. Begitu juga berlaku pada waw. Adapun pada alif, ta'azur. Semua harakat tak boleh berlaku. Okay? Habis. Wa aqsamuhu arba'atun. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sambung pula pada esok kita tengok. Kalau tak ada kelas motor tu, ada lah. Kalau kita tengok pengumuman esok lah. Kalau esok nampak diam tu, tak ada lah. Kalau ada pengumuman tu, ada lah. Disambung pula esok pagi. InsyaAllah ta'ala. Syarah. الكيلاني على العزي والله أعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.